mungkin dari segi konsepnya kita faham. Tetapi apa yang dirasai oleh rakyat belum lagi nak katakan bahawa ada kenaikan gaji yang mendadak. Tapi apa yang mereka rasakan dengan SST dan sebagainya adalah kenaikan kos itu ada dirasai. Jadi bagaimana mengimbangi antara visi ataupun perancangan jangka panjang dan juga keadaan ekonomi hari ini. Cause life tastes better, better with positivity. Let's go, let's go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke episod 161 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Dan saya Syaril Hamdan. Episod ini dibawa khas oleh T-Live. Ya, sedap. T-Live, sedap. Syaril suka T-Live? Saya ialah baru mula menggemari T-Live lewat ini. Apa prefer flavor apa yang favorite? Matcha. Matcha? Yeah, so I'm in on a matcha phase now. Oh, matcha phase. Matcha phase. Okay, mengurangkan kafein dan matcha menjadi antara pengganti. Untuk sekian lama T-Live dia memang pilihan yang agak tinggi kalori dia. Tetapi sekarang ni ada kategori baru, light milk tea. New category, low calorie, stronger tea flavor, the Ta Hong Pao tea. Sebut Ta Hong Pao. Okay. So itu pilihan saya. Itu flex KJ bahawa KJ ada Mandarin teacher. Itu kalau beli kat kedai lah. Yeah. But recently, T-Live has launched into the FMCG. So they have the 3-in-1 drink. So you can see here, matcha, milk tea, coffee, cocoa, macchiato, hazelnut, dark chocolate, hazelnut, and teh tarik. Yeah. Yes. So you got those flavors, 8 flavors. Dan ini memang menggunakan the brown sugar that people love about T-Live. Yeah. So ada offer untuk hari ini. Yang pertama adalah dengan menggunakan app T-Live. Kalau beli dua apa-apa minuman, boleh beli dua untuk RM15. Ini valid untuk sebulan, applicable for all drinks. Sekali saja redemption dan kempennya bermula pada 3 hari bulan Julai. Promo code TLIVEJAP, TEALIVEJAP. Dan promo yang kedua adalah untuk promo FMCG. Sebab FMCG ni kalau kita pergi pantry dekat pejabat Malaysia, banyak jenama antarabangsa. Yalah, biasa jenama antarabangsa tak payah sebut. So we want to promote local brand, local products with the premix, the 3-in-1. RM5 off with a minimum spend of RM30 untuk produk 3 campur 1 ini, 3 3-in-1. Tapi pembeliannya di TikTok. Di T-Live Shop TikTok. RM5 dapat RM5 diskaun dengan perbelanjaan minima RM30. Apply our promo code TLIVEJAP and get RM5 off. Sekali lagi valid untuk sebulan sahaja. Okay, with that T-Live plug. Syaril, episod kita yang lepas telah pun mendapat sambutan yang hangat. Reaksi yang panas. Reaksi yang panas. Terutamanya daripada sahabat-sahabat jiran kita. Saya boleh katakan ada kenyataan yang menyatakan bahawa ia seolah-olah campur tangan asing dalam politik dalaman negara tersebut. Saya ada juga tanya dengan teman-teman dari Singapura yang semuanya patriotik, yang semuanya Singaporean first. Mereka juga mempunyai pandangan bahawa perspektif itu datang daripada segelintir ataupun sekelompok, tapi tak semua. Ada yang gemar melihat bahawa seorang pemimpin politik daripada negara mereka dapat menunjukkan prestasi yang agak baik dari segi menceritakan ideologi partinya ataupun perjuangannya dan sebagainya. Dan mereka menggemari itu, dan hanya mungkin sekelompok saja yang mungkin sedikit negatif. Dan saya tanya kenapa ada reaksi sebegitu. Sedikit sebanyak dikatakan mungkin ada kedudukan istimewa Malaysia lah. Kalau kita adalah podcast ataupun media daripada negara Jepun atau Indonesia ataupun BBC, tak kisah sangat lah. Mungkin dia tak fikir sangat soal campur tangan luar ataupun kenapa dia datang kepada media luar. Tapi media Malaysia tu mungkin ada sedikit special relationship kita. Tapi yang pasti pada hujung minggu yang lepas saya ke Singapura.
Jadi belum sampai tahap di mana Kita tak boleh masuk. masih lagi lepas. Masih lagi lepas. I like Singapore. I like going to Singapore. Let's wait and see. Let's wait and see. Okay, let's get into the meat of this episode. Kita ada sebenarnya tetamu yang sangat-sangat istimewa. Betul. Yang dah lama kita jemput untuk bersama dengan kita di Keluar Sekejap, tetapi mungkin kerana belum lagi mendapat inspirasi untuk bersama dengan kita. Tetapi hari ini alhamdulillah beliau tampil ke sofa KS. Tidak lain tidak bukan orang yang paling penting, antara orang yang paling penting dalam mengemudi ekonomi Malaysia, yang berhormat Senator Datuk Seri Amir Hamzah Azizan. Khabar Datuk Seri? Baik, KJ. Terima kasih. Menteri Kewangan kedua merangkap menjalankan tugas Menteri Ekonomi. Dia apa beza dia? Maksudnya belum lagi full time job lah. That's really interesting because this menjalankan tugas is not quite acting. So I remember masa kita akan tanya nanti. Kita akan tanya Tuan Badan nanti. I remember masa Hisham was acting transport minister. Dia fully acting, dia pemangku. Dia dapat 2 gaji ya? Ya, dia dapat 2 pejabat. Dia dapat 2 pejabat. 2 supol, 2 whatever. Correct. Dia dapat. So Datuk Seri at the moment dapat 2 pejabat ke still just 1 saja? Saya ingat tu tak penting kan. Yang pentingnya apa kita fokus adalah apa yang kita kena buat dalam pekerjaan yang kita buat kan. Dan ada banyak isu yang ada dalam Kementerian Ekonomi, banyak isu juga dalam Kementerian Kewangan yang harus mendapat hala tuju yang betul dan fokus yang betul. Jadi saya sana untuk menolong saja. I thought he was a technocrat. Ya, macam politician. Okay, Datuk Seri, kita mungkin nak mula sedikit, nak bagi Datuk Seri ruang untuk menceritakan sikit sebab topik ekonomi ni memang hangat dan pendengar dan penonton KS ni ada yang tahu, ada yang tak berapa tahu tentang detail berkenaan dengan pengurusan ekonomi kita. Mungkin Datuk Seri boleh menggambarkan kedudukan ekonomi kita just as the start dan juga naratif ekonomi madani. Ramai, sebelum tu Datuk Seri, rungutan yang kita kutip sebelum kita jemput Datuk Seri ke sini, rungutan dia adalah of course dengan kenaikan ataupun dengan perluasan skop SST. Of course ada banyak kekhawatiran berkenaan dengan cost of living, kos sara hidup. Ada yang kata gaji masih lagi stagnan, ada yang tak nampak kesan daripada FDI yang Zafrul dengan PMX bawa. Semua ni memang adalah the people's economy lah. Mereka masih lagi tidak merasai. I'm sure you've heard this many times. So mungkin Datuk Seri nak ceritakan sikit the overall narrative of the economy. Mungkin kita mulalah dengan cerita about framework ekonomi madani. Kerana framework tu adalah satu framework yang menunjuk jalan di mana kerajaan madani akan membawa negara ke hadapan. Kita mula dengan framework ekonomi madani. Dia ada 3 teras yang penting. Yang pertama, menaikkan ceiling. Ya? Apa makna tu menaikkan ceiling? Menaikkan ceiling adalah macam mana kita menaikkan tahap ekonomi kita. Kalau kita tengok dari segi dasarnya, dari segi basic yang ada kat negara kita, we are based kepada ekonomi yang bergantung kepada kos pengeluaran yang rendah. Labor is cheap, tanah murah, availability of equity tinggi, and kos untuk membuat perniagaan di sini pun rendah. Jadi kerana itu, bila kita buat kerjaan dekat luar, kita export, we are competitive. Ya. Tapi ni pun ada benda yang tak baik yang akan keluar padanya. Kerana bila kita bergantung pada kos pengeluaran yang rendah, penggajian yang ada dalam negara ni pun rendah. Ya, and that's part of the problem yang ada dan kita tersekat that we are a middle income country. Kita nak pecah ceiling yang ada dan jadi high income country, kita tak lepas. Because the type of economy yang kita ada tidak merangsangkan untuk kita bergerak kepada high income economy. Jadi dalam kerangka ekonomi madani, kita kata we have to increase economic complexity. Ini bermakna kita menggalakkan industri-industri yang lebih kompleks, yang boleh menjanakan pekerjaan yang lebih tinggi lagi, yang memerlukan skill level lebih tinggi, jadi penggajiannya juga akan meningkat. Dan kerana macam tu, kita berharap lebih banyak rakyat Malaysia akan mendapat pekerjaan dalam tu dan kita boleh mengurangkan kebergantungan kepada
foreign labour yang ada ke dalam negara ni. Kalau kita tengok dari segi statistiknya lah kan, ada apa contoh sebab saya nak dengan bahasa mudah lah. Bila Datuk Seri sebut tentang kerumitan aktiviti ekonomi itu, complexity, apa maksudnya? Contohnya dalam bidang perkilangan. Apa yang dimaksudkan Datuk Seri? Sekarang ni kita manufacture, tapi dalam visi yang nak jadi kegiatan yang lebih rumit ni apa dia? Kalau kita tengok daripada segi perkilangan, kalau take dah semiconductor industry kan. Kalau semiconductor industry, apa kita buat ialah hanya mencantumkan benda complete and ni, dia memerlukan labor. Ya. Jadi labor cost is an important component. Tapi kalau the complexity memerlukan kita design sikit, ya, letak sikit intellectual capital ke dalamnya dan pengajiannya boleh naik. Jadi untuk membuat pekerjaan macam tu, dia ada keperluan skill level yang lebih tinggi. Dan jadi orang yang ada computer engineering degree, scientist, semua boleh bekerja dalam situ. Tapi kalau kita nak mencantumkan barang, jadi siapa-siapa boleh masuk kan dalam pekerjaan tu. Dia train sikit, sekejap lagi dia boleh jadi. Yang tu hanya memerlukan labor force yang able dan ramai. Jadi yang tu tak akan merancakkan ekonomi. Jadi kalau dari segi macam tu, apa yang Malaysia nak buat, kita nak menerangkan macam mana meningkatkan complexity. Kita punya new industrial master plan. Dia lay out industri-industri apa yang penting untuk kita. Elektronik, semiconductor, CCUS untuk menyokong perkembangan oil and gas, aerospace dari segi MRO yang kita nak ada dalam ni. Ni semua menjanakan pekerjaan yang lebih baik. So the focus untuk negara ialah macam mana nak menarik FDI, menarik aktiviti dalam industri-industri begini. Kita juga mengambil kira yang kalau kita nak industri kita kompetitif, di masa depan juga kita bergelut dengan isu-isu climate change. Ya, energy transition adalah satu benda yang penting. Ya, jadi industri produk-produk kita pun harus dijanakan dengan menggunakan energi yang lebih bersih lagi. Ya. So Malaysia, kalau kita tengok kebergantungan kita kepada coal masih tinggi lagi. Jadi kita kena mengurangkannya, tapi dengan cara mana kita dapat mengurangkan, dan kalau kita dapat mengurangkan, apakah pembangunan yang akan ada. Dan dari segi pembangunannya, boleh juga kita menjana pekerjaan yang boleh dibuat kerana kita nak substitute the type of activity yang ada dalam kita punya electricity sector. So the NETR lays out the plan macam mana kita nak mengurangkan kebergantungan pada area ni, mengurangkan carbon footprint yang kita ada. Jadi benda-benda yang dibuat di Malaysia ni akan menjadi satu yang lebih mesra alam, tapi lebih penting juga akan lebih dapat sambutan di luar sana bila kita menjualnya. Dan keliling ekonomi madani ni ada beberapa plan-plan yang kita buat, NSS, NIMP, NETR yang menyokong the increase of the complexity of the economy. Tonggak yang lain satu ialah macam mana meningkatkan lantai. Lantai ni penting ya, kerana kita berharap yang apa-apa yang dapat perkembangan di dalam Malaysia akan melimpah kepada rakyat. Dalam area ini kita tengok penggajian yang ada dalam Malaysia. Buat masa sekarang share of gaji kepada GDP yang kita ada adalah 33%. Kita berharap akan sampai ke 45%. Dan kita berharap dengan penjanaan pekerjaan yang lebih baik itu, tangga gaji yang ada dalam Malaysia akan juga meningkat. Tapi government pun ada peranan untuk memainkan, untuk melonjakkannya. Jadi kita tengok macam tahun lalu kita meningkatkan penggajian pejabat awam. Kita juga meningkatkan tahun ini minimum wage yang ada. Dan kita menggalakkan dasar gaji progresif untuk meningkatkan lagi wealth dalam tangan rakyat. Wealth ni penting kerana dia memberi peluang untuk rakyat menikmati kehidupan yang lebih baik. Tapi bila mereka menikmati, mereka juga membelanja. Dia belanja, dia merancakkan juga ekonomi ke sini. Tuan Sri, terima kasih atas kerangka yang dijelaskan itu. Cuma dalam isu dasar ekonomi ni dan bagaimana nak mendapat sambutan, sebab Tuan Sri pun ada sebut kan, bila kita nak buat sesuatu dasar tu kena ada sambutan daripada bawah. Dia perlu juga ada elemen yang boleh dirasai oleh rakyat dalam tempoh yang agak segera lah. Dan segala yang Datuk Sri sebut dan juga mungkin PMX sebut dari segi visi ekonomi untuk
tenaga boleh baru, untuk NIMP, untuk menambah kerumitan aktiviti ekonomi. Semua itu mungkin dari segi konsepnya kita faham. Tetapi apa yang dirasai oleh rakyat belum lagi nak katakan bahawa ada kenaikan gaji yang mendadak. Tapi apa yang mereka rasakan dengan SST dan sebagainya adalah kenaikan kos itu ada dirasai. Jadi bagaimana mengimbangi antara visi ataupun perancangan jangka panjang dan juga keadaan ekonomi hari ini? Kalau kita tengok kan, kita kata apakah telah berlaku kepada ekonomi Malaysia, kita tengok dari segi overall micro kan. Macro ekonomi tahun lalu GDP growth 5.1%. First quarter tahun ni 4.4%. Ya, kita tengok FDI pun tahun lalu approve investment 380 bilion ringgit kan. Dan ni telah berganjak daripada just approve investment kepada execution on the ground. Kerana kita tengok dari segi data GDP kita ada, sektor construction naik double digit. Ya. Tahun lalu 21% ke, fourth quarter tahun ni 15.1%. Dan lonjakan yang ada. Ini makna aktiviti dah mula bergerak. Kalau kita tengok dari segi unemployment number, unemployment masih rendah 3%. Ya. Pekerjaan baru yang kita jana lebih kurang 460,000 pekerjaan tahun lalu. Dan ini adalah bukti yang ada yang turun ke bawah. Yang you kata pasal penggajian, kalau you tanya pejabat awam, dia dapat kenaikan ke tak? Jawapannya tentu ada. Kerana ujung tahun lalu kita bagi pelarasan gaji. Lepas pelarasan kita juga bagi kenaikan gaji tahunan yang biasanya dapat. Dan tahun depan lagi satu pelarasan akan berlaku. Mereka yang ada tangga gaji rendah di dalam Malaysia ni mendapat kenaikan daripada minimum wage yang bergerak pada 1,500 ke 1,700. So memang ada perganjakan yang ada. Saya pun tengok data. Bila saya tengok data daripada KWSP, ya, KWSP kutip caruman daripada mereka yang kerja dalam sektor formal. Saya bandingkan aktiviti tahun ini, first quarter, dengan tahun lalu, first quarter. Kenaikan contribution lebih 15.1%. You can only have kenaikan kalau penggajian naik. Jadi saya challenge balik kepada Syaril. Betul ke tak ada kenaikan? Because memang ada nampak kenaikan. Yang baru ni kan, semalam kita buat pelancaran gear up punya program, yang kita buat laporan setengah progress yang dah ada. Dan 34 syarikat-syarikat GLC telah commit nak ambil living wage. 9 daripadanya telah mencapai living wage. That means gaji yang paling rendah pada GLIC itu adalah 3,100. So kita akan kembali nanti kepada isu gaji ni. Bila kita bincang soal apakah gaji yang setimpal untuk pekerja Malaysia. Tapi sebelum itu, bila saya dengar apa yang Datuk Seri sebut tentang angka-angka makro yang nampak ke arah yang positif, rungutan tu biasalah. Rungutan tu di bawah ni biasa dan kita harus sensitif sebagai pembuat dasar. Tetapi adakah disebabkan angka-angka yang agak positif ini, kerajaan sudah berani mengambil langkah-langkah yang dianggap sebagai tidak popular? Saya sempat jumpa dengan Perdana Menteri 2 tahun lepas di Kementerian Kewangan. Waktu tu Datuk Seri belum lagi dilantik sebagai Menteri Kewangan kedua. Di mesyuarat perjumpaan yang sama juga, saya minta dia lantik Menteri Kewangan kedua. So saya ada terima kasih. Sempat claim justice sikit lah. Tapi sebenarnya saya tak tahu nak terima kasih ke tak terima kasih. Kerjanya sampai saya tak tidur malam. Di situ saya minta dia fikir 3 benda. Banyak permintaan daripada semua yang ada dalam perjumpaan tersebut. Saya minta 3 benda. Yang pertama, harus dilihat kepada sistem pencukaian kita. Sebab tax base kita terlalu kecil, terlalu sempit untuk kita sustain ataupun untuk kita membiayai perbelanjaan yang diperlukan oleh rakyat Malaysia. Yang kedua adalah supaya sesuatu dibuat untuk menyasarkan subsidi kita. Sebab ini dah sekian lama, bermula dengan usaha almarhum Pak Lah waktu dia cuba untuk naikkan sikit kepada ni harga RON 95, paid a big political price for that. And subsequent prime ministers have tried. Dan ini juga akan diumumkan mungkin dalam beberapa bulan lagi. Dan yang ketiga adalah soal pencen.
supaya penjawat awam baru tidak lagi mendapat pencen secara automatik macam biasa dan mereka pergi kepada KWSP. Ada beberapa daripada langkah ni yang dah dilaksanakan. Tetapi mungkin yang paling topical sekarang adalah SST lah. SST. Mungkin kita mula dengan SST, Tok Sri. Yang pertama ni adalah adakah sebab kerajaan nampak angka-angka ni mula ke arah yang positif, keputusan dibuat untuk memperluaskan skop SST pada tahun ini supaya mendapat penambahan dalam 5 bilion untuk separuh tahun ini dan 10 bilion untuk tahun-tahun akan datang. Kita kena tengok daripada segi apa yang penting untuk negara, ya. Kerana yang penting ialah kita kena ada ruang fiskal yang elok. Jadi bila ada apa-apa yang terjadi, kita boleh menggunakan fiscal space yang kita ada. Dan kita dah nampak banyak penambahbaikan dan improvement yang ada. Tahun 2022 6.4 defisit, tahun lalu 4.1. Tahun ni kita anggar 3.8. Jadi nampak penambahbaikan. Tapi kita faham yang setengah-setengah kita buat ni, mungkin kita kena mengambil decision dengan cara yang berhemah dan memahaminya. Jadi kalau tengok dari segi SST, ya, SST adalah satu skim yang mana kita membuatnya secara bersasar. Ya, kita tidak across the board. Kita apply semua benda yang kena SST. Jadi untuk kali ini kita berluaskan untuk setengah-setengah barang, tapi kebanyakan barang yang kita ada akan tidak mengenakan kepada barang-barang asas yang digunakan rakyat. Dan bila kita lebarkan, kita juga lebarkan kepada area yang company fronting, bukan rakyat fronting punya area. Seperti perkhidmatan kewangan yang di mana dikenakan bukan untuk barang-barang asas. Ya. You pergi kat bank, you cucuk ATM, tak ada SST charge ke dalam tu. Kita buat transaksi dengan bank, tak ada SST charge. Tapi bila syarikat-syarikat besar buat fundraising, dia nak issue bond, dia nak issue sukuk, ada consultancy fee dan kita kenakan SST kepada consultancy fee. Kerana ada ruang untuk mereka, kerana mereka dapat menjana daripada apa yang dia buat dan bolehlah bayar lebih cukai ke situ. Jadi kefahaman yang kita buatkan adalah cara bersasar, bukan across the board untuk membebankan rakyat. Kita juga kena tengok apa kerajaan buat dengan hasil-hasil yang dia dapat. Pendekatan yang kita buat dalam belanjawan tahun lalu ialah untuk meningkatkan services yang kita ada kepada rakyat. Ya, allocation kita buat kepada health, education masih yang tertinggi. Ya, kita tengok pembinaan sekolah, kita tengok pembaikan sekolah daif, sekolah biasa, and projek-projek yang kadang-kadang orang gelak, kita kenapa lah you buat repair tandas kat ni kan. Tapi kalau nak, tanyalah budak sekolah tu. Kalau dia pergi sekolah, dia kata tandas 6 ada, 3 tak boleh pakai, apa dia rasa? So the focus was macam mana nak menaikkan quality of kehidupan rakyat. Tapi ini memerlukan hasil. Kalau boleh saya masuk celah kejap Datuk Seri, kita mungkin boleh kembali kepada apa yang akan dibelanjakan oleh kerajaan. Tapi dalam soal SST itu sendiri, Datuk Seri sebut 2-3 kali, logik adalah untuk mensasarkan kepada company facing ataupun business facing. Maka tidaklah menjurus kepada kesan kepada rakyat. Itu naratif yang cuba disebut. Cuma Datuk Seri, masalah bila buat SST ni ialah ia adalah positive list. Jadi kerajaan kena pilih. Dan ini yang menimbulkan banyak keresahan, ketidaktentuan dan ketidakpuasan hati. Sebab macam mana kerajaan nak pilih pun akan ada insiden tertentu di mana kerajaan salah pilih. Dan kerajaan kena ghostan. Contohnya Apple yang diimport. Ataupun ada juga benda yang kerajaan kata kita akan kecualikan, yang rakyat akan persoalkan kenapa diamonds, berlian tidak dikenakan SST. Jadi dia memudahkan kritikan-kritikan. Tidakkah lebih mudah Tok Sri kita ambil satu sistem percukaian, and you know where I'm going with this, GST, yang lebih meluas, kemudian kerajaan boleh kembalikan kepada rakyat yang lebih yang memerlukan. Dan Datuk Sri, just soalan tambahan dengan apa yang Syaril tadi, apa proses untuk menyenaraikan semua ni? Sebab akan ada pandangan yang mengatakan
well, clearly not enough thought was given in the list. Kalau sekiranya apples and oranges had to be included later, you could have seen that coming. Memang kalau kita buat dasar mana pun, perubahan mana pun, mesti ada orang yang tak akan suka semua yang kita buat. Jadi saya ambil pendekatan yang praktikal dalam sekarang kan. Banyak debate yang ada antara GST dengan SST. Kenapa tak buat GST? I have a practical problem yang katakan, kalau kita nak perkenalkan GST, ia mengambil masa 2 tahun. Ya, kerana masa kita berhentikan GST tahun 2018. Sekarang dah 7 tahun dah lepas. Ya. Banyak syarikat-syarikat baru yang tak ada sistem GST. Banyak juga syarikat lama yang dah lama dah berganjak kepada benda baru. So the practical thing is, kalau kita nak buat GST, ia akan ambil masa. It's a very good point actually. Kedua, ya, kalau kita tengok dari segi skim GST, skim GST is meluas. Bila kita kenakan, semua yang kena. Ya, and skim GST, syarikat suka. Kerana dia ada input dan output tax. Apa dia charge, dia claim balik. Tapi yang kena bayar adalah rakyat. Tapi bukankah itu yang lebih baik kerana tak ada kesan melata cascading effect. The cascading effect kita boleh kontrol dalam apa kita perluaskan dalam SST. Yang kita nampak macam tahun lalu bulan Mac kita lebarkan, kita juga ada bubble system kita buat dan tak ada kesan. Kalau you tak percaya, tengok inflasi punya number. Did inflation di Malaysia cascade at very high level? Tak. Tahun lalu 2%. Ya. So it is managed and under control. Ya. Dan kerana kita boleh memilih, siapa kata kalau kita memilih tu salah? Ya, kalau kita pilih segmen yang betul, dia sampai kat betul, dan apa yang kita buat adalah cara yang lebih elok. Yang kita kurangkan beban kepada segmen yang tak. Dan seperti yang saya katakan tadi, bila kita buat ni hasil, apa kita gunakan hasil? Ya, kalau kita tengok dari segi kita tahu isu cost of living ada satu isu yang mungkin menjadi satu perdebatan yang besar kat luar. Dan kita faham kerana kita nampak the impact yang ada. Tapi tahun lalu kita melebarkan kita punya sokongan dalam STR dengan SARA. SARA kita naikkan daripada 700,000 orang kepada 54 juta orang yang qualify untuk SARA. Tiap-tiap bulan dia dapat pertolongan antara RM50 ke RM200 sebulan untuk membeli barang-barang asas. That is the support that kerajaan boleh beli bila dia ada hasil. So the intervention was a direct intervention yang kita bagi kepada golongan yang memerlukan. Ya. Saya nak tanya kalau boleh satu KJ. Just dengan izin Datuk Seri, just push sikit lagi on this. Sebab Datuk Seri tak guna istilah ni, tapi PMX guna istilah maha kaya. Dan dia seolah-olah bila kerajaan menggunakan naratif ini, cukai ni adalah untuk orang kaya. Tetapi memperluaskan kepada barangan tertentu dan perkhidmatan tertentu, seolah-olah kerajaan dengan sewenang-wenangnya nak menentukan apakah itu barang kemewahan. Tidakkah itu melangkaui otoriti moral kerajaan, sebab rakyat tak pilih kerajaan untuk tentukan, mengkastakan perbelanjaan mereka apa adalah barang elit. Salmon adalah elit, avocado orang adalah kaya elit. saja boleh makan avocado. Ya. Contoh. Jadi itu Syaril, tapi dia Syaril pakai negative list, Syaril pakai positive list, Syaril pilih juga. Yang mana you nak zero rate. Jadi you zero rate, you kastakan juga kan. fair point. So janganlah main macam ni. Yeah. The issue is kita buat cara bersasar. Kita target benda-benda yang penting kepada rakyat sebagai barang asas. Dia kita kecualikan. Ya. But kalau kita tengok the old GST, lagi banyak sebenarnya Zero rice. zero rice in terms of basic ingredients, in terms of food. Dia tak pilih lah ikan mana yang boleh. So basically Ikan apa kembung. kami di KS we generally support GST. You gave the best answer that we've heard so far. Why It's a practical SST? issue. Bukan kerana SST ni lebih cakap, it's not. You know this. But because you didn't have time. I can accept that. Saya boleh terima. Yang lain semua tu I say tak cukup masa. 2 tahun before you can actually roll out. Dan saya kata when you roll out GST, the impact is across the board. But you can give back more. You have to go figure out macam mana nak bagi balik. of course. Yeah. It depends on dia bergantung kepada senarai pengecualian, senarai generated, boleh kembalikan lebih banyak. But segala dasarnya it will hit everybody up front. Ya. So dari segi kajian ni, kita punya fokus ialah sebelum kita nak mengenakan apa-apa macam tu, let's work on menaikkan gaji. And that's what kita dah buat. Kita fokus pejabat awam, kita touch minimum wage, kita push dasar progresif, gaji progresif,
Dan sekarang kita menggalakkan JLIC, JLC itu ikut. Jadi kita jadi contoh kepada company keluar bayar gaji yang sepatutnya kepada yang mereka bekerja. Tetapi saya harap sekiranya ada modal politik selepas pilihan raya yang akan datang, jangan tangguhkan lagi lah, sebab usaha ke arah GST. Soal gaji ni Datuk Seri, saya dah dengar PMX kata kena sampai ambang gaji 4,000 baru nak bagi GST. Saya rasa lama juga kalau kita nak tunggu 4,000 tu. But of course Saya macam berharap kita kata sampai 4,000. But I think macam Syahrir kata tadi, boleh kita fikirkan soal zero rated items dalam GST seperti mana dulu yang dikecualikan All food items dikembalikan kepada rakyat dalam bentuk what is it called now? Sumbangan tunai STR. Tunai rahmah. So, tak pernah kita kata yang GST itu bukan sistem yang baik. Tapi kita kata sistem itu bukan buat masa sekarang. Ya. So it is within the scope. Kalau sekiranya nak dibuat, patutnya diumumkan 2 tahun lepas. Ini sebelum Datuk Seri lah. Ini pandangan saya because sekarang ini keperluannya mendesak untuk dapat 5 bilion tambahan 10 bilion, dan this is a political point, bukan untuk Datuk Seri mengulas, but you're a technocrat. We're too close to the election cycle to introduce mungkin GST. Tapi sebelum kita pergi ke break tu, mungkin nak tanya soalan ni juga. Ramai yang kata SST ni, walaupun dia bukan se-general macam GST, seluas macam GST, tapi dia agak general jugalah. Dia agak general juga sebab ramai kena bayar. Tetapi kenapa kerajaan tak pilih cukai-cukai lain yang betul-betul target orang kaya? Contoh luxury tax, luxury goods tax, wealth tax, capital gains tax. Ada yang pandangan juga, kenapa nak perluaskan GST? Hari tu dah umum cukai untuk barang luxury, tak buat. Lepas tu idea macam cukai capital gains, cukai untuk kekayaan, ni semua tak perbendaharaan tak fikir benda ni. Saya rasa kalau kita fikir dalam option cukai yang kita ada, kita telah fokus kepada mana yang boleh kita buat, yang mana boleh disambut oleh economic system yang kita ada sekarang. Ya, kalau kita nak tengok cukai macam luxury tax, capital gains tax ni adalah pergerakan yang besar. Mungkin masa sekarang kita ada sama isu dengan apa kita buat sekarang juga, di mana nak cut apa benda tu luxury, apa bukan luxury juga. Ya, dan the basis kita nak tengok is, bila kita kenakan cukai itu, is the collection yang kita dapat itu memadai untuk keperluan? Is it worth the effort kita chase masa tu? So there is a balancing act yang kita buat. Yang pentingnya bila kita buat, kita berhemah, kita tengok, kita kurangkan impact, dan kita tengok apa kita guna hasil juga. Mungkin last sebelum kita pergi break dia saya, Datuk Seri. Datuk Seri dah sebut soal apa yang boleh kita kembalikan kepada rakyat kan. Cuma daripada pengalaman kami lah, waktu kita berada dalam pentadbiran ataupun parti yang buat GST dahulu, antara masalah dari segi sokongan politik itu ataupun kesan sokongan rakyat itu ialah dia tak dapat merasai apakah perbelanjaan tambahan yang datang daripada kutipan GST. Adakah kabinet dan kerajaan cuba belajar dari pengalaman itu dan cepat-cepat menyenaraikan apakah senarai perbelanjaan yang hendak dikhususkan daripada kutipan tambahan SST ni? Sebab saya rasa kalau tak dikomunikasikan dengan lengkap tu Sri, people won't get it. Dia tak akan link dia tu. Kalau tak ada statutory ring fence pun, just optically kata 10 bilion ni akan digunakan untuk ini. The administrative ring fencing of the proceeds. Tak tahulah. Saya setuju yang mungkin kita punya cara communication kita tak baik. Kita tak halusi dengan lebih bagus. Jadi message dia mungkin kurang sampai ke bawah. Tapi saya nak tengok kepada apa yang kita dah buat. Ya, kalau you nak tengok dari segi penolongan untuk rakyat, orang compare BRIM dengan STR. Masa BRIM habis tahun 2017, pembayaran BRIM adalah RM1,200. Ya. Sekarang STR dengan SARA, ya, pembayarannya ialah RM4,600. Ya, so tanya penerima STR dengan SARA, dia dapat tak dapat? Ya, kalau you pergi sekolah-sekolah yang dah diperbaiki, yang ada standar-standar diperbaiki,
Tanya budak-budak tu. Ada perbezaan, tak ada perbezaan. Dia dalam kondisi yang lebih baik ke tak? Ya, saya rasa the issue is macam mana kita nak nampakkannya. Tapi adakah perbelanjaan? Memang dah ada. Memang dah cerita pun setengah. Tapi mungkin tak sepandai cerita macam KJ dengan Hasyaril. Saya pun ada teori juga tu si dia dah sampai political diminishing returns cash transfer ni. Dia dah bila dah melepasi satu ambang, dia just take for granted yang benda tu hak dia. You know, saya masih ingat dalam Jemaah Menteri waktu kita mula BRIM dulu, saya pernah sebut ni. Saya kata at some point akan ada diminishing returns. Maknanya kita tambah macam mana pun, dia punya kepuasan itu semakin rendah. Dia tak akan rasa that it's anything big lah. Well, it is quite big. It is quite big. Kita tak boleh deny that. And cara kita bagi pun kita dah berganjak. Dulu kita bagi cash transfer terus. Sekarang kita bagi cara SARA. Di mana kita allocate kepada mereka yang memerlukan, tapi dia boleh memberi barang-barang yang khusus. Tapi cadangan kecil tu Sri, kalau Kabinet boleh fikirkan untuk komunikasi tu lebih mantap. Menjelaskan selain daripada cash transfer, apakah projek yang dibuat, perbelanjaan yang buat sekolah misalnya Datuk Seri sebut. Kalau itu boleh diceritakan, lebih mudah untuk rakyat menerima. Bukan hanya SST, tapi mungkin kita nak bincang kita nanti. Saya setuju. Subsidi dan penyasaran. Yang kita kena meningkatkan komunikasi yang kita ada. Okey, kita akan break seketika dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 161 Keluar Sekejap yang dibawa khas oleh T-Live bersama dengan Yang Berhormat Senator Datuk Seri Amir Hamzah Azizan, Menteri Kewangan kedua yang menjalankan tugas sebagai Menteri Ekonomi. Kita ada promo kita bersama dengan T-Live. Yang pertama, buy any two drinks for RM15 Malaysia menggunakan T-Live app, valid for 1 month. Dia valid untuk sebulan. Boleh beli apa saja minuman dan menggunakan kod ini sekali sahaja bermula 3 bulan Julai. T-Live JAP, TEALIVEJAP. Dan juga kalau nak beli T-Live punya FMCG, the 3-in-1, matcha, milk tea, coffee, koko dan 8 perisa, RM5 diskaun kalau berbelanja minimum RM30 di T-Live shop di TikTok. Sekali lagi boleh guna kod T-Live JAP dan dia valid untuk sebulan. So terima kasih kerana menceritakan tentang SST dan juga cabaran yang dihadapi oleh kerajaan untuk memperlebarkan ataupun memperluaskan SST. Tadi saya sebut 3 reformasi penting, pencukaian, pencen. Yang ketiga adalah penyasaran subsidi. Last year, tahun lepas dah mula dengan diesel. So apa yang sentiasa disebut oleh Datuk Seri dan juga pegawai-pegawai di perbendaharaan adalah dia punya sequencing ataupun urutan reformasi ni penting supaya rakyat tak terkejut terlalu besar dengan satu perubahan yang tak boleh diterima. Maknanya dia kena disusun dengan baik, mula dengan diesel dan selepas itu pergi ke gajah besar di tengah kamar, iaitu RON 95 lah. Sebab ini merupakan bil subsidi yang paling besar dari segi line item dia. Dan sekiranya dapat menyasarkan sedikit pun RON 95, saya percaya ulangan ataupun pendapatan kerajaan akan meningkat dengan mendadak. Jadi Datuk Seri, soalan yang paling dinanti-nantikan oleh pendengar dan penonton KS, bila, siapa, adakah saya maha kaya? Tak bolehlah cerita macam tu kan. Kita tengok apa cara kerajaan buat. Kalau kita tengok cara kita buat dalam penyasaran subsidi diesel, yang pentingnya adalah the whole system kena ditengok dengan betul. Ya? Dalam diesel, kita identify groups yang kita rasa perlu disokong. The groups kita identify ialah mereka yang nelayan yang masih mendapat subsidized diesel,
mereka yang buat pengangkutan awam masih dapat subsidized diesel kerana kita tak nak the basic things yang kita ada dalam negara ni terancam. Kita juga identify mereka yang mungkin tahap penggajian mereka tak tinggi sangat dan masih bergantung kepada diesel as the base pengangkutan yang dia buat. Jadi kita baginya cash transfer RM200 sebulan melalui Budi Madani. Dan mereka yang peladang, mereka yang petani, dia juga bagi cash transfer juga untuk meringankan beban. Dan untuk mereka yang dalam sektor logistik, kita fokus kerana kita tahu kalau sektor logistik terkesan besar, pergandaan kos dalam sistem penghidupan akan naik. Jadi mereka bagi pun subsidi untuk mereka yang mengangkut barang-barangan melalui fleet card yang ada. Kerana kita buat macam tu, the system was able to balance the impact kepada yang disasar dapat, yang tak sasar tak dapat. Tapi penjimatan yang kita dapat memang ketara daripada segi diesel, ya. Bergantung kepada harga diesel. Antara 4 ke 6 bilion ringgit setahun penjimatan yang kita dapat. Kerana mana kita dapat? Kita dapat daripada smuggling yang ada antara border. Kerana bila kita naikkan harga pasaran, perbezaan dia dengan harga market dia dah berkurang. Jadi tak atraktif untuk dia nak menyudup lagi dah. Yang kedua, mereka yang dulu mengambil retail punya diesel yang sepatutnya tak digunakan oleh perniagaan untuk penggunaan perniagaan, dah tak ada attractiveness. Pasal dia boleh beli commercial diesel daripada pengedar dengan harga lebih murah. Jadi subsidi yang kita dapat, kita simpan. Jadi 2-3 bulan memang adalah pick up kecil-kecil yang ada, kita faham. Tapi lepas 3 bulan saya rasa dia dah stable. Dah ada, so dia dah berjalan dengan lancar dan sekarang pergerakan harga bergerak tiap-tiap minggu. Jadi risiko untuk kenaikan subsidi kepada kerajaan dah berkurangan dengan drastiknya. Banyak orang dah membiasakan diri lah dengan realiti baru. Dan kita protect daripada future Tapi impact. penggunaan diesel tu berbanding dengan RON 95 sangat kecil. Betul. RON 95 is the main. Diesel pasal direct rakyat penggunaannya tak banyak. Ya. Tapi untuk RON, dia penggunaannya meluas. Jadi kalau dia meluas, ada beberapa perkara yang penting untuk kerajaan memikir. Yang pertama, kalau kita definisi siapa yang layak, di mana kita nak cut the line. Ya. Susah. Yang tu yang satu perbincangan yang masih berlaku di dalam kerajaan. Yang kedua, sistemnya kalau kita adakan, sistemnya tak boleh menyusahkan compared to apa kita ada sekarang. Dan sistemnya harus ada karakteristik yang akan mengurangkan ketirisan. Kerana kalau ada cara-cara lain, mungkin orang cari jalan bypass. Jadi kita berbincang, kita rasa menggunakan MyCard mungkin the best sistem yang kita ada sekarang. Macam mana sistem dia masih dalam perbincangan, tetapi kita nak tahu adakah orang yang layak menerima subsidi ni, harga yang disubsidikan, dia ada kota tertentu untuk setiap bulan. Melainkan ada biometric, which I think is too expensive. Tak payah nampak. Ni saya percaya rakyat Malaysia kebanyakannya dia orang baik. Dia akan buat cara yang betul. Dan beberapa orang yang nak buat cara yang tak betul tu, Allahuaklam lah kan. Tapi saya percaya rakyat Malaysia semua pun baik. Saya rasa first principle kan kita ada. Kita kata first yang layak mendapat subsidi adalah rakyat Malaysia. Kalau you bukan rakyat Malaysia, you tak dapat. I think that's important consideration. Itu jelas. Sekarang blanket kan. Betul. Orang nak potong dia boleh potong juga. Ya, jadi kita dah sediakan sistem akan memastikan hanya rakyat Malaysia yang dapat. Yang kedua, kalau kita nak bubuh cut line tu, ini akan dibincang dalam kabinet. Di mana cut line yang reasonable yang ada. Ada kemungkinan kita mula dengan cut line yang tinggi. Ya, kerana kita rasa mungkin buat masa sekarang tahapnya takat ni aja yang kita boleh bubuh. So that is a perbincangan yang akan diadakan dalam kabinet. Ada tak perancangan untuk nilai ambang tu, the line tu diturunkan sedikit demi sedikit setiap tahun? Jadi buat masa sekarang kita satu je. Tak mula kat tang tu lah juga dulu kan. Dalam kerajaan dan juga politik ni, isyarat penting, signaling penting. Datuk Seri dah banyak kali bagi isyarat. Cuma saya nak cuba lagi. Yalah, dari segi dia punya
timing. Nilai ambang tak apalah, kita dah tanya soalan nilai ambang tu. Sebab kita kena prepare the ground. Kita kena pastikan bahawa balik kepada isu komunikasi, penerimaan rakyat dan sebagainya, agak-agak bila? Kita rasa sebelum penghujung tahun ini kita akan roll out RON 95. Okay. Yeah. I will find a fair cut off point lah. So dengan soalan tu, I mean, I suppose one way of looking at it is that you have to work backwards lah. You have to try to identify how much you want to get from this. Also, satu adalah memastikan nilai ambang tu adil. Tapi the other one is how much you potentially gain from this dengan nilai ambang dan juga harga minyak pasaran yang sedia ada. So apa sebenarnya ramalan sasaran perbendaharaan untuk RON 95 ni? Saya rasa kita tak boleh kata okay saya nak 5 bilion, 3 bilion yang kita determine dan kita tak ada hati perut di mana kita cut line. So that cannot be the right test. Apa yang kita nak adalah sistem yang boleh sustain. Macam kita ada dalam diesel sekarang, the most important element kita dah sasarkan pada grup yang betul, ya, dan kita protect daripada kenaikan harga di masa depan. Jadi bila kita letak nilai ambang tu dan nilai ambang tu bergerak dengan harga market, jadi kalau sekarang harga minyak adalah $65 per barrel, dia naik ke 100, dia self-manage. Dan exposure kepada subsidi tak akan naik macam gila-gila tu. Yang tu yang paling penting yang kita nak protect lah. Jadi ruang untuk perganjakan besar tu tak akan ada lagi. Kalau boleh satu lagi tentang nilai ambang ni Tok Sri, sebab dari segi mekanisme menentukan formula dia, yang paling mudah barangkali lebih kurang pendapatan ataupun pendapatan isi rumah lah. Cuma pengkritik mekanisme itu akan mengatakan ia tidak lengkap sebab seorang yang dari segi pendapatannya mungkin T20 tetapi keluarganya besar, duduk di kawasan bandar, tak sama, tak semestinya lebih selesa daripada seorang M40 yang duduk di kawasan luar bandar, keluarganya kecil. Mungkin itu yang menjadi inspirasi kepada padu. Kalau boleh Datuk Seri kongsikan, adakah Kabinet sedang mempertimbangkan adakah nak menggunakan mekanisme lama yang simple ataupun mengambil sedikit sebanyak sifat inspirasi konsep padu tu sendiri? Saya rasa kalau kita tengok dari sistem padu, padu ada banyak benefit yang kita boleh guna dalam kerajaan. Ya, the challenge untuk kerajaan adalah apa benda yang dia akan gunakan analitik yang keluar daripada padu dan kesediaan sistem untuk menerima perganjakan yang besar yang mungkin datang kepada itu. Jadi dari segi saya rasa padu tu betul. The system is ada kebolehan untuk menerangkan analytics yang lebih baik di mana kita boleh buat benda, tapi kita kena juga ada change management. Adakah kesediaan untuk kita bergerak kepada tahap tu? So mungkin untuk RON kita pilih yang mudah dulu. So kita untuk RON memang padu tak akan diguna? Padu mungkin boleh diguna untuk men-establish mana cut line. Tapi kompleksiti yang kita buat mungkin tak sekompleks masa sekarang. Okay. Ya? Tapi kompleksiti kita boleh menambah dengan overtime. Tapi yang penting kita mula. Kita mula dengan menggunakan benda yang betul dulu. Sebab kita pernah bincang pasal padu ni, dari segi konsep dia memang konsep yang baik, tapi for something to work, it has to be it cannot be too complicated and complex at first. So macam cara katalah, kalau kita nak bagi nilai ambang sekali dengan tanggungan dan sebagainya, kena buat cut off juga tentang tanggungan. How many kids, adakah dengan 5 anak dia akan dapat lebih banyak subsidi daripada 4 anak dan sebagainya. So itu merumitkan rollout yang pertama. So maybe later boleh. And it might add a false sense of accuracy lah. Actually it's just layering assumptions over assumptions kan. Itu mungkin kritikan balas. Tapi yang pentingnya data yang ada kita boleh guna untuk establish siapa yang layak menggunakan data padu juga. Ya, kerana padu dah gather a lot of information. Tetapi untuk permulaan ni tidak akan ambil kira lah soal tanggungan dan sebagainya yang lebih mungkin kita tak add complexity lah. Kita mungkin ada beberapa kriteria tapi mungkin tak serumit yang original idea. Okay. Dan itu belum lagi dimuktamadkan? Belum lagi semua elemen yang kita akan pakai. Okay. Macam diesel kita pakai simple kan. Kita pakai tahap income isi rumah.
Ya. Lepas tu kita kata okay, kalau you ada kereta yang glamour-glamour ni mungkin you tak layak lah. Out. You take out. Mungkin kalau you ada banyak harta, kita take out. Takat tu pun mungkin lah Itu pun dah ada tambah kompleksiti sikit. Betul juga. Ada kompleksiti tapi taklah sedalam. Tapi bincangan ni tak relevan untuk Syaril tu. Dia pakai EV, dia Tesla. So itu soal tarif. Dia tak kisah sangat urusan ni. Dia mesra alam. Ya. Mesra alam. Nak bincang sikit satu lagi pasal pelaksanaan ni. Sabaran pelaksanaan. Kalau satu lagi soalan tu saya boleh jelaskan. Sebab saya rasa ini antara risiko rollout risk yang paling besar lah. Datuk Seri dah tepat mengenal pasti tak nak ada queue, tak nak sampai menyusahkan orang masuk kedai dan sebagainya. Adakah tahap keyakinan sudah berada pada tahap yang tinggi? Sebab ada sedikit pun masalah execution, implementation dari segi orang lambat ataupun slow, wifi tak ada ke, benda tu semua akan membawa kepada kemarahan yang saya rasa luar biasa. Saya rasa kalau kita tengok daripada apa kita guna untuk Sarah dah troubleshoot macam mana nak buat availability. Dan kalau kita tengok Sarah, biasa kita luaskan kepada 5.4 juta orang. Dia daripada orang kat kampung, orang kat bandar, hard to reach area semua ada pada dalam tu. Dia boleh gunakan juga. Dan balik kepada soalan saya tadi, sudah pasti ada anggaran walaupun nilai ambang itu belum lagi ditetapkan. So dengan peluasan SST, dengan penyasaran RON 95, apakah penambahan pendapatan kerajaan yang diharapkan, yang dianggarkan oleh Perbendaharaan untuk tahun ni? Saya rasa kita determine dulu apa kita dapat daripada RON 95 lah. Saya tak nak commit lagi untuk tu. Yang saya tahu untuk SST kita berharap tahun ni kita dapat lagi 5 bilion. Ya. Kita tengok pun daripada segi perkembangan ekonomi masih rancak lagi. So kutipan daripada hasil pun masih steady lagi. So insyaAllah hasil kita dapat akan menghara ke jalan yang betul. Dan kalau saya boleh tanya Sri, apakah rancangan untuk penambahan hasil ini, adakah ia lebih kepada mengurangkan defisit ataupun adakah ada harapan untuk bajet tahun 2026 kita melihat peningkatan dari segi perbelanjaan pembangunan? Untuk pendengar dan penonton KS, belanjawan kerajaan ini dibahagikan kepada dua, perbelanjaan mengurus dan juga perbelanjaan pembangunan. Biasanya kita nak melihat lebih banyak dari segi perbelanjaan pembangunan, sebab itu adalah lebih kepada infra, projek-projek dan juga program untuk rakyat dan sebagainya. Dan apabila kita dihimpit dengan masalah defisit ni, kita punya ruang fiskal untuk development expenditure ni agak kurang. Can we commit to better DE budget? Saya jawab macam ni lah. Kalau kita tengok apa kita buat tahun lalu kan, kita ada luasan SST. Kita ada penyasaran subsidi RON diesel tahun lalu. Pengurangan subsidi kepada electricity yang ada. Pulangan hasil kita dapat daripada pengurangan itu kita gunakan untuk benda-benda yang menaikkan taraf hidup rakyat. Sekolah, pembaikan ni semua kita masuk ke dalam tu. Ya, dan kita juga kurangkan defisit. So ini bukan linear kan. Yang mana apa kita dapat kita terus kurang defisit. Kita balance. Yang mana kita boleh manage dalam defisit, yang mana lebih kita lebih gunakan rakyat, kita gunakan rakyat. Pasal itu tahun lalu pun kita menaikkan sumbangan tunai rahmah dengan SARA. Ya, kerana kita ada ruang kita jana macam ni. Kita berharap the same principle akan digunakan untuk tahun ni. Lagi satu benda yang kita buat kalau Syaril dengan KJ memahati kan, GLIC juga meningkatkan komitmen untuk Malaysia. Selalunya GLIC dalam tempoh 5 tahun membelanja 440 bilion ringgit untuk melabur dalam Malaysia. Selalunya dia labur dalam pasaran saham, dia beli bond, dia beli sukuk dengan ni semua. Tapi kali ni dia kata dia meningkatkan private investment yang ada. Ini menjandakan pekerjaan, menjandakan businesses yang ada, dan juga untuk model-model yang kita buat. Macam KWSP kata dia nak buat rakan KKM dengan MOH. Ini juga perbelanjaan DE. Boleh diklasifikasikan. Kalau kita ambil 25 bilion
yang kita dapat untuk tahun ni kepada DE kita lebih besar pada tahun-tahun yang sebelumnya. Dan ini menghala kepada projek yang menguntungkan rakyat. Jadi balik kepada DE dengan OE, perbelanjaan mengurus dengan perbelanjaan pembangunan ni. Perbelanjaan mengurus kita agak tinggi. Dan kita dalam keadaan di mana kalau tak silap saya sebahagian besar daripada perbelanjaan mengurus ni adalah basically locked in. Susah untuk kita nak kurangkan. Tetapi untuk kita nak ke hadapan untuk 15 tahun, 20 tahun yang akan datang, tahap perbelanjaan mengurus kita memang tidak sustainable. Ini pandangan saya lah sebagai yang pernah ada di dalam Jemaah Menteri. Of course, benda yang paling besar susah untuk kita sebut, susah untuk kita sentuh, iaitu saiz perkhidmatan awam. Tak ada siapa yang akan sebut. Tetapi over time, saya pernah cakap di KS, over time bukan kita buang orang, tetapi dari segi pengambilan baru itu mesti fit for purpose lah. Dan juga dengan AI dan sebagainya, dia mesti fit for purpose. Saya tak nampak lagi ada usaha untuk re-engineer our public service in terms of recruitment into the future. Dan itu boleh mampu dalam masa yang akan datang dengan tak ada compulsory pension dan sebagainya. KWSP boleh mengurangkan perbelanjaan mengurus. Ada cara lain tak untuk I'm sure you've had a look at this, untuk mengurangkan kita punya operating expenditure? Kalau kita tengok apa yang kita boleh buat, kita kena perketatkan tata kelola benda yang kita buat. Ya, dari segi perolehan, banyak-banyak cara yang kita buat untuk mendapat perolehan yang lebih baik dengan cara yang lebih telus. Jadi competitive bidding adalah satu area yang kita dah menekankan dalam ni. Dan kita dah nampak bila kita push along this line, kita dapat penjimatan yang dapat dalam cara tu. Saya setuju dengan KJ yang penggunaan AI, penggunaan digital adalah satu area yang mungkin mengurangkan growth yang kita kena ada daripada dari segi cara perkhidmatan disampaikan kepada rakyat. Kerana bila kita pakai digital ni tak payah counter service yang banyak. Bila processing boleh dibuat dengan cara digital, dia mengurangkan beban macam tu. Dan saya rasa dalam belanjawan, dalam RMK akan ada usaha-usaha untuk meningkatkan pendigitalisasi dalam kerajaan dan pencapaian servis kepada rakyat melalui cara-cara macam ni. What about this one, last one on this, Syaril? What about idea yang pernah dibuat dulu tetapi saya rasa pelaksanaan dia agak terhad, which is zero-based budgeting. Maksudnya sebab seperti mana yang Datuk Seri tahu sekarang, semua menteri-menteri lain datang dengan surat cinta kepada Datuk Seri dan bila datang kepada proses dialog belanjawan, dia akan mula dengan belanjawan tahun lepas dan dia akan minta tambah di situ. Tapi pernah ada satu idea, banyak benda saya tak setuju dengan Guan Eng, tapi this is one thing that I agree masa dia jadi Menteri Kewangan. Kalau tahun baru, dari segi tahun bajet baru, you come with zero. Maknanya you kena justify daripada kosong berbanding dengan datang daripada tahun lepas minta penambahan kepada apa yang ada tahun lepas. Saya rasa kita dah mula untuk semak dengan lebih ketat lagi apa-apa yang dicadangkan oleh kementerian-kementerian. Kadang-kadang saya suka melawak kan, bila orang datang pejabat saya kata kalau nak wang saya dah tak ada, kalau nak hutang saya boleh agihkan, dia turun balik. Ya, cara macam tu kadang-kadang send the signal. Lepas tu lagi satu cara kita kata, boleh tak you buat cara dengan cara lain? Boleh tak you kerjasama dengan agensi-agensi yang kita ada, ya, di mana dia boleh dibuat oleh agensi, kerana agensi dah ada. Kewangan pun dah ada dalam agensi tu. You tak payah tanggung. Boleh tak kita berhentikan setengah-setengah program yang you ada, yang mungkin dah lepas 10-15 tahun kita rasa dah usang, dah tak praktikal lagi. So saya dalam perbincangan pelajaran kita dah mula melihat balik. Tapi nak kata zero base tu taklah zero base. Tapi kita berani untuk revert back, kata tak payahlah dulu lah, dah berapa tahun buat, tak payah buat lah. Sebab Datuk Seri, pengalaman saya di dalam kerajaan, saya nampak ada setengah kementerian dan mungkin setengah menteri juga yang just autopilot dan dia anggap bahawa program tu dah ada dan dia tak nak sentuh. Untuk kementerian tu,
program tu dah jadi macam lembu suci, sacred cow. Tapi program tu dah memang lapuk dah. So sangat penting saya rasa Datuk Seri dalam kabinet, Datuk Seri dan mungkin PMX prevail kepada menteri-menteri lain. Janganlah jadi institutional habit ini sesuatu yang memandu kementerian. You're there as a minister, kalau benda tu dah tak fit for purpose, tak relevant, just cut it ataupun redeploy lah penjawat awam kepada program lain. Because ada banyak line item yang saya tengok tu zaman-zaman dulu bila saya ada dalam parlimen, benda yang saya rasa dah tak relevant, tak fit for purpose. Kita mula dan kita bertanya soalan tu dulu. Bila kita tanya soalan tu, kita kontrol dia, then dia akan bergerak. Saya dah nampak tahun lalu pun ada beberapa kita dah potong. Ada beberapa kita kata, kalau you nak buat yang ni, you cari duit daripada apa yang you dah ada. Dan you bagikan lah. Guna peruntukan sedia ada. My favourite term dalam MOF. Yeah, we hated that term. Memang menteri lain memang benci ayat tu. Guna peruntukan yang sedia ada. Tapi penting because kalau you rasa penting, you akan cari duit. Dalam apa yang ada dalam tangan you. Macam kita duduk kat rumah juga kan. Kalau kita rasa tu penting, kita akan trade off dengan apa yang ada dalam poket kita. Bila dibenarkan dan untuk DE bila dibenarkan NOC juga, Notice of Change, memang kita akan buat lah. Saya minta banyak NOC dulu sebab saya nampak benda tu dah tak relevan. Tok Sri sebut tadi tentang gear up, ataupun Tok Sri tak sebut gear up, tapi program tu gear up sepaham saya, iaitu di mana Datuk Sri memacu kedudukan dan dasar di mana GLC dan GLIC khususnya KWSP, KUAP, Khazanah dan sebagainya, LTAT diminta untuk menambah pelaburan domestik. Datuk Sri ada sebut tadi, itu sebagai salah satu kaedah untuk kita lihat DE ni lebih meluas lah kan. Cuma soalan tentang dasar gear up ni tak ramai mungkin pendengar dan penonton KS tahu, tetapi sehari dua hari lepas Datuk Sri ataupun kerajaan dah mengumumkan satu keadaan di mana prosesnya agak positif, 22 bilion tak silap saya yang telah pun dikenal pasti pelaburan domestik. Cuma persoalan saya Datuk Sri, bagaimana mengimbangi antara kemahuan kerajaan dan Kementerian Datuk Sri sendiri untuk GLC dan GLIC ni belanja, mengimbangi itu dengan mandat berbeza antara GLC ni. Sebab KWSP ada mandat dia berbeza, Khazanah ada mandat yang berbeza. Bagaimana memastikan benda itu boleh seimbang, dan adakah panel pelaburan yang akan meluluskan segala pelaburan ini selari pemikirannya dengan Datuk Sri? Saya rasa yang penting dari segi prinsipalnya. Bila saya berjumpa dengan GLIC, GLC, saya kata kerajaan merasa penting untuk tuan-tuan dan puan-puan semua devote sikit investment lebih kepada Malaysia. Tapi kerajaan tak akan memilih apa yang investment tu. You won't pick the winners. Tak. Kita kata tuan-tuan dan puan-puan lebih pandai. Tuan-tuan menguruskan dana yang lebih elok, dan I give you the flexibility to cari benda tu. Kalau ada apa-apa yang kerajaan boleh menolong untuk membuka jalan, kerajaan akan menolong dengan membuka jalan. Macam rakan KKM. Kerana ada kerjasama dengan MOH, dengan MOF, kita buka jalan agar rakan KKM menjadi satu area yang boleh KWSC menolong membina lebih banyak delivery mekanisme untuk MOH. Ya, tapi dengan pulangan yang sepatutnya untuk KWSP. So kalau kita tengok daripada segi tiap-tiap GLIC, dia orang dah pilih segmen mana yang penting untuk mereka. KWSP investment dalam healthcare, KWSP investment dalam aged care, kerana ni adalah mandat yang sama dengan mandat mereka untuk pesaran. Kalau kita tengok dari segi KUAP, dia ada besar lagi dari skop. Jadi dia melihat daripada segi venture capital, PE, growth capital, yang dia boleh menjana di mana entrepreneurial development dalam Malaysia boleh lebih rancak lagi. Tapi dia gabungkan dengan technical expertise yang ada daripada luar dengan orang kita. Jadi kita bina expertise dalam negara, tapi kita memberi dana untuk merancakkan pertumbuhan syarikat-syarikat kecil dan sederhana dalam Malaysia untuk menjadi lebih besar. Jadi dia cari jalan di mana mandat dia dengan selari. Macam baru ni KUAP ada mengumumkan dana pemacu. Betul. Menjadi contoh apa yang Datuk Sri sebutkan tadi. Cuma dalam soal pasaran swasta ni, private markets, private equity, yang mana saya sedikit berkecimpung Datuk Sri,
bila Datuk Seri nak bawa pelaburan domestik pasaran swasta ni, kadang-kala rakyat kat Malaysia ni dia kurang meraihkan berita baik, dan bila ada berita yang kurang baik, macam kita kerja yang saya pernah bincang soal Fashion Valley yang sedikit sensitif, maka itu dijadikan satu sebab untuk takut pada risiko. Apa pandangan Datuk Seri tentang hal seperti inilah, di mana the negative news tu mungkin boleh menjejaskan visi yang Datuk Seri ada? Kita kena faham, dalam pelaburan kadang-kadang ada risiko yang bermakna mereka akan rugi. Tapi apa dari segi dana harus membuat ialah kontrol sistem yang dia ada, harus menilai adalah pelaburan tu yang pelaburan berpatutan, adalah return yang akan dapat commensurate dengan risk yang dia ambil. Jadi kadang-kadang kalau terjadi kita faham, tapi janganlah bila dia melabur tiap-tiap pelaburan dia tenggelam. And buat masa sekarang kalau tengok GLIC, tahun lalu GLIC performance yang terbaik dalam 7 ke 10 tahun. Ini bermakna mereka ada kemampuan in the whole portfolio. In the whole portfolio. Yang kita kena raikan. Okay, mungkin kita break seketika dan kita kembali selepas ini untuk segmen ketiga dan terakhir. Selamat kembali ke episod Keluar Sekejap, dibawa khas oleh T-Life bersama dengan Yang Berhormat Datuk Seri Amir Hamzah Azizan. Dan kita dibawa khas oleh T-Life ini, seperti mana disebut dalam segmen-segmen yang tadi, kita ada promosi di mana jika anda membeli sebarang 2 minuman untuk RM15 sahaja, dan ini adalah valid untuk 1 bulan, terpakai untuk di app, di T-Life app, boleh beli 2 minuman hanya untuk RM15, boleh gunakan sekali untuk tempoh 1 bulan dengan promo kod T-Live-JAP, TEALIVEJAP. Bagi yang mahu membelikan produk FMCG seperti mana di depan kami ini, promosinya adalah RM5 percuma untuk perbelanjaan minima RM30. Jadi kalau belanja minimum RM30 dapat RM5 off. Promo kod sama juga, T-Live-JAP. Validity pun 1 bulan, cuma pembeliannya di T-Live Shop di TikTok. Yang ni yang boleh bancuh. Yang boleh bancuh supaya dapat enjoy T-Live anytime anywhere untuk Malaysian T-Live lovers. Kita kembali bersama dengan Datuk Seri Amir Hamzah. Datuk Seri baru ini telah pun diberi satu tugasan tambahan selepas Datuk Seri Rafizi Ramli meletakkan jawatan sebagai Menteri Ekonomi. Diumumkan oleh KSN bahawa Datuk Seri juga menjalankan tugas Menteri Ekonomi. Untuk makluman pendengar dan penonton KS, Menteri Ekonomi ni, Kementerian Ekonomi ni tidak selalu wujud. Dulu dia ada menteri di Jabatan Perdana Menteri yang menjadi menteri yang bertanggungjawab ke atas terutamanya agensi seperti Unit Penyelarasan Ekonomi ataupun EPU dan beberapa agensi yang lain. Tetapi sewaktu PH1, Datuk Seri Azmin Ali pernah jadi Menteri Ekonomi dan Datuk Seri Rafizi pernah jadi Menteri Ekonomi. Tapi agensi-agensi yang ada di bawah tu berbeza-beza dalam 2 pengalaman yang lepas. Dan dalam kenyataan KSN Tan Sri Syamsul Azri, ini yang sedikit mengejutkan, adalah tugas utama Datuk Seri Amir Hamzah sebagai Menteri Ekonomi adalah untuk mengolah dan merombak semula intipati naskah RMK ke-13 yang akan dibentangkan di Parlimen pada 31 hari bulan Julai. Apa makna merombak semula? Adakah perancangan tu memang tak best? Jangan macam tu. Dalam untuk membina RMK, ia mengambil masa yang lama, ya. Dan discussion yang diadakan dengan kementerian-kementerian yang diterajui oleh Kementerian Ekonomi telah banyak berjalan. Tapi bila kita sampai ke tahap ni, kita kena make sure yang apa yang kita keluarkan dalam RMK 13 selari dengan hala tuju kerajaan sekarang.
Kerajaan sekarang ada ekonomi madani punya framework. Jadi antara tugas saya adalah memastikan dia selari dengan ekonomi madani framework. Antara tugas yang kita ada sekarang adalah memastikan juga sambutan yang diterima daripada kementerian-kementerian harus selari dengan apa yang kita letakkan dalam RMK 13. Kerana bila RMK 13 dibentangkan dan diluluskan, kementerian adalah agensi pelaksana. Kalau dia tak sambut, dia tak akan berjadi. Ya, dia jadi plan yang duduk atas meja saja. Jadi kita tak nak yang itu akan menjadi. Saya rasa ada banyak intipati yang telah ada. So, sekarang kita nak olahkan dan kita nak align dengan kementerian agar dia sama selari dan selari dengan ekonomi madani framework. Untuk makluman pendengar dan penonton juga, rancangan Malaysia ni adalah rancangan 5 tahun yang dibentangkan di Parlimen setiap 5 tahun. Ini dah ke edisi ke-12 dan dalam rancangan ini disebut secara umum dan juga secara spesifik beberapa perancangan pembangunan, terutamanya pembangunan projek, pembangunan infrastruktur, program-program kerajaan ke arah kesejahteraan rakyat. Dan ia juga menentukan ceiling untuk terutamanya untuk perbelanjaan pembangunan bagi kementerian-kementerian. That's why we still have these 5-year plans. Tetapi dia ada midterm review. Dia ada semakan separuh penggal di mana adjustment boleh dibuat kepada rancangan Malaysia. So ini adalah rancangan Malaysia ke-12, basically the Madani rancangan Malaysia sebab 13. Ke-13 rancangan Malaysia ke-13, basically the Madani punya rancangan Malaysia. Dan kita akan menantikan pada pembentangan hujung Julai. Sebelum itu saya ada beberapa cadangan ataupun idea, mungkin Syaril juga untuk rancangan Malaysia ke-13. Saya tahu masih lagi dimuktamadkan dan sudah pasti diembargo dan sebagainya. Tetapi yang pertama, balik kepada isu berkaitan dengan pendapatan tadi. Adakah isu gaji, pendapatan akan dapat fokus dalam rancangan Malaysia ke-13? Sebab apa Tok Sri, tadi kita sebut bahawa kita harap bahawa gaji akan naik dan Datuk Sri bagi data yang menunjukkan bahawa gaji sudah mula naik. Tetapi saya masih lagi beranggap, dan Syaril juga kita pernah bincang perkara ni, sedikit keengganan daripada syarikat-syarikat swasta untuk menaikkan gaji. Terutamanya kalau kita dengar kenyataan daripada Persatuan Majikan dan sebagainya, mereka akan selalu kaitkan dengan produktiviti. Tapi kita dah tengok angka produktiviti juga naik, tapi gaji kita tak naik setimpal dengan kenaikan produktiviti jika dibanding dengan jiran-jiran kita. Salah satu cara adalah progressive wage model, tapi itu adalah size yang kecil, bukan semua yang, sebab itu voluntary progressive wage model yang diperkenalkan oleh Kementerian Ekonomi. Apa lagi levers yang ada untuk kita pastikan bahawa GLC dah buat, kerajaan dah buat penjawat awam, tapi syarikat swasta ni yang tiada kaitan dengan kerajaan juga naikkan gaji mereka setimpal dengan produktiviti yang mereka harapkan. Saya rasa ada banyak cara yang kita buat. Kalau kita tengok dalam framework ekonomi madani kan, meningkatkan kompleksiti yang ada dalam ekonomi bermakna kita juga merancangkan kemasukan FDI dan DDI yang akan membina industri-industri yang baru. Bila industri baru ni ada peluang untuk meningkatkan kualiti pekerjaan, dia jadi kompetitor kepada mereka yang ada sekarang. So I think that's positive incentive yang kita ada untuk merancangkan mereka untuk bergerak. Yang kedua, kalau kita ada dari segi employment of foreign labour yang ada kat dalam Malaysia ni kan, foreign labour ada 4 juta orang. So mungkin kita kena tengok macam mana kita nak incentivize the foreign labour untuk dikurangkan agar kita boleh meningkatkan productivity dalam pekerjaan yang ada. Ya. So katalah saya ambil pekerjaan yang mungkin orang kata boring sikit lah kan. Kalau kita kata kepada rakyat kita, boleh tak you kerja dalam ladang? Pergi kat SD Guthrie, pergi sembuh insecticide dengan sembuh fertilizer ni semua. Dia tak nak buat. Kalau 4,000 dia buat? Tak, walaupun 4,000, dia tak nak buat because ada image issue juga. Dia kerja ladang. Ya? Walaupun you naikkan gaji, dia sebersalah dia nak kerja. Tapi kalau kita tukar pekerjaan tu, kita buat pekerjaan tu sebagai drone operator.
Ya, dia fly the drone dalam ladang tu, pekerjaan dia lebih menarik. Pekerjaan tu tak panas sangat, dia boleh buat dalam covered area. Dan jadi lebih senang dan productivity kita dapat kerana kita boleh maybe dislodge 3 foreign worker for 1 drone operator. You dapat productivity dan you dapat meningkatkan pekerjaan yang lebih baik untuk rakyat kita. Idea-idea macam ni adalah satu idea yang kita nak menekankan. Dan Alhamdulillah kalau saya tengok daripada Samdhabi Guthrie, dia dah commit. Masa sekarang 40% pada pekerjaan dalam ladang yang bukan untuk kait buah kelapa sawit tu lokal. Dalam sampai tahun 2030 100% yang bukan kait tu akan menjadi lokal. Dia kan hanya mencapai kalau dia mengubah cara pekerjaan tu berlaku. So kita nak buat dua cara macam tu kan. One, induce a lot more industri yang datang yang buka pekerjaan lebih baik. So you start dragging people up the chain. Re-engineer pekerjaan yang ada. So kita dapat pekerjaan lebih baik. Dan kerajaan juga boleh ada mekanisme yang untuk menggalakkan. Sekarang kita ada gaji minima. Siapa kata kita tak boleh ada gaji minima berperingkat? Align dengan skill level. Jadi orang tak boleh selalu turun kepada gaji minima as the base. Ya. So banyak cara-cara ni tengah dipikir oleh Kesuma dengan lain-lain kementerian dan insya-Allah kerana ini adalah satu tonggak dalam ekonomi madani untuk menaikkan lantai. Pasal itu saya kata kalau dalam RK13 kita kena pulang balik pada framework ekonomi madani. Apa kita buat kena bergantung kepada tu kerana that's the hala tuju untuk negara ke depan. Just on that example tu, masa saya di Kementerian Sains, saya cabar even yang kait tu, kalau boleh cari laser guided yang automated yang boleh buat, so entirely automated daripada mula sampai habis di ladang. Tapi sekarang kita tengok bawah Samdhabi Guthrie kan, SD Guthrie, dia dah banyak pakai mesin. Ya, drone dia dah pakai, pengutip buah pun dia dah pakai, loose fruit dah pakai. Cuma mesin-mesin dia dibuat oleh industri di Malaysia. Yang orang-orang baru kat Malaysia yang kita akan tolong melalui dana yang kita dapat daripada Gear Up dengan ni semua. Saya rasa penjelasan Tok Sri itu menarik sebab dia seolah-olah kita mengimajinasi semula pekerjaan tertentu. Supaya pekerjaan yang tak glamour. Namun dilihat mungkin 3D, dirty, dangerous dengan difficult. Boleh diimajinasi semula supaya lebih sesuai dengan keadaan semasa. Cuma soalan saya berbeza sikit Tok Sri. Datuk Sri dah jelaskan bagaimana Madani ni falsafahnya sebahagiannya menaikkan lantai. Tapi Madani juga nak meningkatkan ceiling. Dan dalam soal meningkatkan ceiling Tok Sri, mungkin masalah yang kita dah warisi bergenerasi adalah jurang bagaimana menariknya Malaysia ni untuk mereka yang mempunyai kepakaran tinggi. Jurang Malaysia dengan negara-negara lain dan kemampuan mereka untuk pergi ke negara jiran dan sebagainya. Jurang tu terlalu besar. Dan apa yang kita cuba buat meningkatkan lantai itu tidak cukup untuk menahan brain drain yang terus berlaku. Saya rasa peningkatan produktiviti penting, tapi kedua yang saya nak bincang ni bagaimana dalam RMK 13 barangkali ada pemikiran bagaimana nak mengekang. Sebab dengan ekonomi baru ini, jika kita terus-menerus kehilangan bakat-bakat terbaik kita yang mungkin hanya 5-10% daripada seluruh pekerja di Malaysia, tapi 5-10% itulah yang nak menjana inovasi, meningkatkan produktiviti jangka panjang. Apa sebenarnya formula yang boleh kita fikirkan? Kalau kita balik kepada program Gear Up kan, and kita bekerjasama dengan Khazanah dengan KUAP untuk fokus macam mana nak menjana banyak lagi venture, banyak lagi growth capital, kerana kita nak syarikat-syarikat Malaysia bukan saja bergantung kepada foreign money yang datang. Dia buat sendiri. Entrepreneur spirit tu kena ada dekat Malaysia. Bila ada tu, dia bukan dapat pegajian juga. Kalau orang boleh hidup, kalau dia jadi businessman, dia jadi entrepreneur. So kita meningkatkan peluang pekerjaan dalam area tu. Bila ada sistem ekosistem yang lebih kuat macam tu, banyak lagi peluang menjana. Bila tak ada ekosistemnya, dia tak boleh buat peluang pekerjaan yang seterusnya. Jadi ini bukan satu benda yang senang. Dia memang ambil masa banyak benda yang kita kena buat. Tapi negara telah berganjak ke jalan tu. Pasal tu tahun lalu kita buat KL20.
macam mana nak menggerakkan activation untuk dia. So ada menjana this activity. Kerana itu dalam MOF pun kita memberikan dana kepada SC buat equity crowdfunding. Saya dulu saya tak faham equity crowdfunding. Kerana kita tak dengar cerita equity crowdfunding. MOF bagi 200 juta untuk equity crowdfunding, kata SC boleh tak you buat ini. Dalam rule kita letak 2 perkara saja. Dia kata dalam equity crowdfunding kita bagi, you kena ada matching fund. MOF bagi 200, you cari lagi 800, dia jadi 1 bilion. Dalam peringkat 5 tahun, yang 200 juta yang MOF letak dah jadi 2 bilion. Apa dia makna? Dia makna ada banyak entrepreneur yang ada dalam Malaysia yang boleh raise fund. Boleh raise fund, dia boleh sukses. Kalau dia tak jual, dia tak turn, kita tak boleh dapat the recycle of the funds jadi 2 bilion. True. Jadi redesign of the economy adalah satu benda yang penting untuk menjana lebih banyak peluang. So kadang-kadang peluang tu terletak kepada penggajian yang ada. Tapi kadang-kadang peluang tu dalam business opportunity yang ada. You dulu pun dalam formal sector. Sekarang you informal. You duduk kerja lumayan juga kan. Marketing T-Life. Ya? Bayar cukai. Bayar cukai. Alhamdulillah. Pembayar cukai besar. So dia ada banyak cara yang kita boleh buat, ya, yang kita nak naikkan. Dan lagi banyak kita buat, lagi likely that rakyat kita akan duduk sini. Peluang dia banyak. Tok Sri, kalau bercakap tentang perancangan ekonomi ni, tak lengkap kalau kita tak cakap satu fenomena yang sedang dialami oleh generasi manusia dan ketamadunan manusia yang mungkin datang hanya sekali 100 tahun, iaitu kecerdasan buatan. Malaysia saya lihat ada bakat dia sikit sebanyak, tetapi belum jelas lagi pada saya Tok Sri bahawa selain daripada data center yang menjadi antara asas kepada the stack lah, the artificial intelligence ataupun the tech stack of Malaysia, the AI stack of Malaysia, belum lagi jelas bagi saya satu perancangan yang komprehensif bagaimana memastikan mula-mula dulu rakyat Malaysia sendiri memahami betapa besarnya gelombang ini. Penggunaan artificial intelligence perlulah diperluaskan. Kanak-kanak di sekolah kena tahu, ahli-ahli jemaah menteri kena tahu, dari atas sampai ke bawah kena tahu, barulah ada pembudayaan yang meluas. Saya khuatir Datuk Sri, saya tak pasti Datuk Sri berkongsi kekhawatiran ni atau tidak, bahawa Malaysia agak ketinggalan dalam pembudayaan AI itu terlebih dahulu. Saya rasa ada kebenaran sikit dalam statement yang dibuat oleh Syariel. Tapi dalam infrastruktur yang kita ada dalam kerajaan, ada Kementerian Digital. Kementerian Digital dibagi task untuk membina digital environment yang akan melancar Malaysia ke arah tu. Sementara menunggu semua ni terjadi, kita juga buat benda lain. Kita menarik FDI yang datang. Kita menarik FDI yang ada elemen AI ke dalam ni. So kita buat dua-duanya selari. Jadi insyaAllah dengan masa it will coincide. Just harap ada urgency sikit lah sebab saya tak nampak urgency tu. Kita pun pernah komen dari segi kenyataan daripada kementerian tertentu macam pendidikan pun nampak macam there's a lack of a sense of urgency in terms of embracing AI, terutamanya di peringkat yang muda. So saya nak pergi kepada sektor social sikit dan social protection, mungkin last daripada saya dari segi perancangan untuk rancangan Malaysia yang terbaru ini. Kita pernah bincang perkara ni Datuk Sri sewaktu Datuk Sri menjadi Ketua Pegawai Eksekutif KWSP, dan saya juga antara orang yang menyokong usaha ini. Pertama ada dua soalan. Yang pertama berkaitan dengan perlindungan sosial, terutamanya daripada kita lahir sampailah kita lanjut usia ke dalam usia persaraan kita. Ramai yang tak ada perlindungan sosial, terutamanya di waktu mereka sudah berusia berumur. Dan saya tak tahu sama ada Datuk Sri masih lagi menyokong supaya kita lihat ini of course is going to cost money, tapi kita dah menjadi masyarakat menua, dan kita akan tambah lebih ramai lagi yang berusia 60 tahun ke atas.
kita tak ada universal pension dekat Malaysia. Kita ada EPF of course for saving kita, tetapi kebanyakan negara lain dia ada universal pension. Maksudnya bila dia dah sampai mencapai usia 60 tahun ke atas, kerajaan, state akan bayar dia apa yang dikenali sebagai pension ataupun allowance. Saya buat kira-kira tadi Tok Sri, 3.9 juta rakyat Malaysia usia 60 tahun ke atas, kurang lebih lah 3.9 million. Kali katalah kita bagi dia RM500 sebulan, katalah RM500 sebulan kali 12 bulan, itu 23-24 bilion ringgit, kurang daripada bil pencen kerajaan yang kita bayar tahun ni, 30 bilion ringgit. Ya, balik kepada ruang fiskal, kalau ada mungkin boleh dipertimbangkan, tetapi saya rasa ini dah jadi satu keperluan Tok Sri. Sebab saya tak nak tengok kita punya warga emas nanti tak ada perlindungan yang diharapkan ataupun yang sepatutnya diberikan kepada mereka. Adakah mungkin kita boleh melihat benda ni dalam RMK? Saya rasa kalau kita tengok dari perlindungan sosial, kita kena tengok dari segi meluaskan apa yang ada, kekurangan yang ada dalam Malaysia. Kalau kita tengok dari segi pejabat awam, pejabat mereka yang bekerja dalam sistem formal, ada some element of perlindungan sosial. Tak perfect, tapi ada. Ya. Tapi the informal sector adalah probably the big gap yang kita ada sekarang. So ada usaha sekarang kerajaan now, macam mana nak mengadakan perlindungan sosial untuk the informal sector. Jadi bila kita dah cover tu, dia jadi lebih bagus untuk masa depan. Untuk mereka yang dah mula mencapai umur persaraan, kerajaan kena memikir juga, kalau kita nak membuat macam ni, macam mana kita nak masukkan ke dalam sistem yang membolehkan kerajaan fund the amount. Dan kita lihat dalam kerajaan-kerajaan lain di luar negara, mereka mula mungkin dengan tahap yang rendah. Dia tak mula dengan RM500. Saya ambil contoh tadi. Mungkin dia start dengan yang mula. Tapi apa yang dia ada juga, dia memperkenalkan matching mechanism juga. Yang pension untuk mereka bermula juga bila dia bekerja. Ya. Cuma perbezaannya, macam kalau saya bekerja dekat UK, dia ada government pension, tapi dia tolak pada gaji saya. Bukan government yang bayar, dia tolak daripada gaji saya. Tapi dia juga ada socialization fund. Ini bermakna kalau saya mendapat pergajian katalah RM1,000 sebulan, dan saya overtime hanya sampai takat RM3,000. So that means apa saya contribute kecil. Ya? Tapi ada kawan saya yang mungkin dia mula RM1,000 sampai RM50,000 sebulan. Tapi dia contribute ke dalam fund yang sama, mungkin dia boleh socialize setengah amount yang dia ada. Jadi menolong kawan yang ada kekurangan sikit. This is a complex model, tapi kita kena bina the acceptance untuk ini menjadi satu alat yang boleh diperkenalkan. Jadi yang ni satu yang kena dibincang. Pasal kalau kita nak memperkenalkannya, dia kena berperingkat. Kalau kita nak memperkenalkan, dia kena ada acceptance daripada society yang socialization tu boleh dibuat. Ya, orang yang berada boleh menolong mereka yang kurang berada. Dan bila ada acceptance, dan senang sikit kita nak buat. Saya punya contoh ialah kalau kita travel ke luar negara, ke tempat-tempat lain, ada banyak negara yang kita pergi, ada rumah duduk dalam mahligai, tapi dia ada setinggan. Kalau kita duduk dalam negara tu tak sedap hati, saya harap dekat Malaysia ni tak akan menjadi macam tu. Ya, that kita boleh berbincang about the responsibility of society to tolong each other untuk membina Malaysia yang lebih baik di masa depan. Terus satu lagi berkenaan dengan sektor sosial juga, ini kesihatan. Pengalaman saya di Kementerian Kesihatan, saya ada baca Dr. Sri sebut mungkin memberi syarat juga. Satu hari nanti kita kena fikir soal pembayaran kepada satu insurans kesihatan kebangsaan. Tapi saya ada cadangan Dr. Sri. Ini waktu saya ada di Kementerian Kesihatan, saya memulakan proses untuk dibentangkan kertas putih dan akhirnya dibentangkan kertas putih.
Dia mudah cakap macam ni lah Tok Sri. Saya kata yes, social ataupun national health insurance akhirnya mungkin adalah satu keperluan. Tahap co-payment itu kita boleh bincang. Tetapi sistem yang sedia ada memang tak sustainable, terutamanya dengan jangka hayat yang meningkat, dengan NCD yang satu hari nanti akan meletup. Tetapi saya kata dia punya balik kepada cerita diesel dengan RON 95 tadi Tok Sri, dia punya sequencing kena betul. So saya kata at least for me, I don't know about the present government, saya kata if I was still there, we would not have the conversation about national health insurance sehingga saya boleh mencapai 5%. 5% perbelanjaan tax funded. No, you are you are finance minister. So all finance minister give me that same look untuk perbelanjaan kesihatan awam. So setiap kali saya cakap dengan perbendaharaan zaman tu Zafrul, dia akan kata no actually kita punya health expenditure dah 5%. No saya kata tax funded for public healthcare. Kesihatan awam, maksudnya Kementerian Kesihatan, Kementerian Pengajian Tinggi dan Kementerian Pertahanan, sikit ada medical military hospital. Itu mesti capai 5%. Sekarang belum lagi capai 3%. Selepas capai 5% dan bila kita lihat ada outcome dari segi waiting time turun, ada banyak lagi specialist, gaji untuk KKM punya doctors naik dan sebagainya, barulah kita boleh bincang soal national health insurance. Boleh tak perbendaharaan dan Datuk Sri bagi sedikit gambaran sama ada kita boleh mencapai 5%? I know it's a big ask, sebab 5% ni basically you're doubling, almost doubling. GST no GST or kena ambil daripada benda lain lah. That's the bottom line. Ultimately being the finance minister, you have to master the political economy and you have to take from somewhere else. Boleh ke kita capai 5% untuk perbelanjaan kesihatan awam, Tok Sri? Saya merasa buat masa sekarang, the focus is kita increase absolute numbers to kesihatan dengan ni. That's my usaha. Nak letak artificial target 5%, 3%, 2%, semua Not boleh so minta. artificial, but that's the level untuk upper middle income country. Yeah. Tok Sri. Saya faham, ya. Tapi the issue yang kita ada sekarang, yang saya kata duit saya banyak ni je. So saya kena agihkan. So kalau saya nak agihkan, saya nak kata dekat pendidikan you dapat 1% kurang lagi. Saya nak kata dekat defense you dapat 1% lagi. Itu pun tak baik. Yeah, because we have some basic things yang kita kena buat. Jadi kita kena orchestrate dari segi negara untuk meningkatkan hasil dulu, di mana dengan hasilnya perbelanjaan ni akan mencukupi ya untuk the basic requirements ya. Kedua, kita kena ada innovation. Dalam innovation pasal itulah kita buat dengan gear up, dengan sebab kita bawa dana lain yang boleh menolong untuk mengisi ruang yang ada. Ketiganya, kita tengok dari segi tata kelola yang kita ada untuk mengurangkan inefficiency, ketirisan yang ada. Jadi kita boleh meningkatkan lagi available funds yang boleh diguna ke jalan betul. I think that is the main priority yang kita ada sekarang. Kerana memang ada ruang yang kita boleh buat. Saya tak ambil contoh jauh, saya kata procurement. Kalau kita boleh buat dasar di mana kita boleh gabungkan procurement dengan lebih baik sekali dan juga minta private hospital tu masuk dalam procurement, mungkin kita dapat volume discount yang lebih baik. Mungkin for the basic things kita kata pakai generic, jangan pakai branded. Dan ruang yang kita simpan boleh gunakan untuk benda lain. So this early basic element kita kena buat dulu. Ya, bila kita buat tu ruang dia akan ada. Bila hasil dalam negara makin menaik, kita boleh tambah allocation kepada this. Ya, so I know it's a cheat answer. Saya faham sebab saya faham Datuk Sri berada di pihak perbendaharaan. Saya sangat faham Datuk Sri. Tapi bila saya melihat dan saya juga dapat macam-macam message lah daripada rakan-rakan lama di KKM, keadaan sangat-sangat susah sekarang Datuk Sri. Ramai yang dah demoralized, under investment kita bukan sekarang tapi bertahun-tahun dah under investment. So saya faham mungkin tak sampai ke 5% dalam tempoh masa yang terdekat, tapi saya harap that can be the north, the true north lah untuk perbendaharaan juga to achieve that 5% at some point. Saya berharap apa yang kita boleh buat, kita meningkatkan hasil cukup ya
di mana kita boleh menggunakan hasil kepada rakyat fronting basic services. Ini termasuk kesihatan. Yang tu yang penting. Sebab tu fokus saya ialah macam mana nak membaiki untuk menjana lebih dan penggunaan yang lebih efisien. Jadi kita boleh allocate dengan lebih baik lagi. Saya rasa penjelasan dan jawapan Panjang Lebar Datuk Seri dan pembahasan dalam 5 minit ini menunjukkan ataupun menjadi contoh bagaimana kita terperangkap dalam middle income trap. Dan apa yang Datuk Seri cuba bawa ialah satu pendekatan yang lebih managerial untuk membuat penambahbaikan mana yang mampu di samping cuba meningkatkan kek yang boleh Datuk Seri agihkan dengan lebih besar. Mungkin ini peluang KJ untuk sub-segment yang terakhir. Saya nak tanya Datuk Seri lah, kalau kita kembali ke gambaran besar, just the big picture kan. Kita dah spend 1.5 jam dalam banyak perincian dan detail. Datuk Seri melihat, Datuk Seri menyebut ekonomi madani, framework ekonomi madani, tetapi sejauh mana Datuk Seri rasa di bawah sana? Sebab walaupun Datuk Seri bukan politician, tapi Datuk Seri juga sekarang ni dah ada pengalaman sebagai ahli pentadbiran. Pentingnya untuk melihat rakyat merasai apakah visi, identiti sebuah pentadbiran itu. Dari segi ekonomi lah, bukan dari segi politik tu tak apa. Saya khawatir Datuk Seri bawa di bawah bila saya tanya dengan kawan-kawan, mereka tak merasai apa yang Datuk Seri jelaskan tadi. Data yang cantik, peningkatan dan sebagainya, inflasi rendah, unemployment rendah, ada peningkatan gaji dan sebagainya Datuk Seri sebutkan. Tapi di bawah itu dia tak merasakan bahawa ekonomi madani ni satu visi ekonomi yang benar-benar dia dapat sokong. Dia bukan satu visi ekonomi seperti zaman Tun Razak mungkin telah mentransformasikan landasan ekonomi kita. Dengan dasar ekonomi baru, dengan institusi-institusi tertentu. Tak sama dengan Mahathir 1.0, Tun Mahathir dahulu dengan wawasan 2020. Itu betul-betul menggamit semangat dan perasaan rakyat Malaysia. Saya tak rasa bahawa ekonomi madani setakat ini dapat dikomunikasikan naratifnya sehingga orang boleh menyambut dari bawah. Apa pandangan Datuk Seri? Saya rasa kalau kita tengok daripada segi framework yang kita ada, frameworknya tak salah, ya. Tapi mungkin pencerahan dia tak cukup dibuat. Kena lebih banyak menteri datang ke sofa KL. Kedua, kalau kita tengok dari segi ini, orang kena ada benda yang dia boleh pegang. Bila dia pegang, dia percaya lebih. Dan kita kena tunjuk apa yang dah ada. Mungkin kerana komunikasi kita kena lebih, kita boleh buat cara tu. Yang ketiga ialah dari segi negara ni lah. Saya risau. Because dalam negara ni kita ada the desire to be negative. And bila kita ada negativity ni kan, minda kita become semua jadi negatif. Tapi bila kita positif, apa kita nampak, kita terus boleh buat. Kita nak buat, kita nak sambut. Ya. Dan dialog yang kita ada dalam negara ni tak berapa menarik. Ya. Saya harap kita kena ada cara nak menukar conversation. Saya ambil dalam segi agama lah. Saya tak pandai sangat agama. Tapi saya tahu dalam agama, bila kita dapat sesuatu, kita kata Alhamdulillah. Bila kita kata Alhamdulillah, minda kita positif. Minda kita positif, kita boleh buat benda yang lebih baik. Ya, kita mengharap benda yang lebih baik. Kalau kita punya minda kata, dapat banyak ni je, buat apa? Then semua jadi susah. So the conversation, the dialogue, yang ni ada dalam negara, kita kena move to positivity. Kita kena berhentikan this negativity yang ada dalam negara ni. Because dia menarik kita ke bawah. Bukan melonjak kita ke atas. Datuk Seri, untuk kita mengakhiri podcast, terima kasih Datuk Seri kerana melanjut bersama dengan kita hampir 2 jam dan banyak menjelaskan isu, dan kita ada back and forth yang saya rasa sangat baguslah, sangat healthy, and we went through a lot of things. Tapi saya nak mengakhiri dengan sudut peribadi sikit. Datuk Seri seorang teknokrat. Sebelum ini Ketua Pegawai Eksekutif KWSP, sebelum itu Ketua Pegawai Eksekutif Tenaga Nasional, sebelum itu kerjaya yang agak lama dia dalam Petronas ada, PNB ada, Shell ada, Khazanah Attractions. You've had a portfolio career, as they say. Tapi sekarang ini dalam politik, walaupun teknokrat, you are in a political world.
keputusan yang Datuk Seri buat tidak boleh dipisah daripada politik. Mahu tak mahu Datuk Seri kena mengambil kira keadaan politik juga. How has it been untuk adapt, untuk menyesuaikan diri kepada dunia politik ini? Ada menyesal tak ambil jawatan tu? Tu tanya isteri saya lah. Mungkin saya cerita macam ni lah. Saya dalam semua hayat saya tak pernah memikir I will ever be on this side of the fence. Saya dari segi dasarnya, dari segi apa saya buat, selalunya dari segi korporat. Tapi bila saya diminta, saya sampai 3 bulan so saya setuju nak buat ini kan, satu persoalan dilontar kepada saya. Kalau you tak masuk, kalau you tak menyumbang, bila you dah nak meninggal nanti kan, you tak regret ke you tak buat benda yang you boleh buat? Dan itu persoalan yang saya tak boleh jawab. Saya faham bila saya masuk ke sini, banyak benda yang saya kena menukar. Saya faham yang cara saya buat mungkin asing pada cara yang ada sekarang. Tapi apa yang saya nak buat ialah saya nak mencuba. Saya nak mencuba untuk menolong negara ni membangun semula. Menjadi satu negara yang disegani di luar negara. Jadi satu negara yang anak-anak kita jadi bersemangat untuk bekerja. So, yang tu adalah satu benda yang motivate saya lah. Kerana itulah saya join. Satu benda yang saya faham dengan amanah yang diberikan ni, amanah ni berat, ya. Kerana apa-apa decision yang kita buat ada impact yang jauh. Ya, jadi kita kena tak boleh gopoh, tak boleh buat decision ikut hati saja. Ya, and dalam pemikiran tu, saya rasa dalam pemikiran korporat kita pun ada elemen macam tu. Cuma korporat punya pandangan jauh ialah 5 tahun, 10 tahun. Kajian pandangan jauh ialah 30 tahun, 50 tahun punya thought kan. Satu generasi, 2 generasi punya perbezaan. Jadi saya kena menukar sikit the framing, dan saya kena tukar juga memahami impact kepada apa yang decision yang kita buat. Kerana itulah kalau orang tanya, kenapa you buat diesel? Diesel sepatutnya March tahun lalu. Kenapa you buat bulan Jun? Sampai 3 bulan delay. Saya tak ada masalah, delay 3 bulan. Yang pentingnya bila saya buat, benda tu melekat. Dia tak dipusing balik. Dia tak cause interruption dalam ekonomi. Dia tak merosakkan benda. So mengambil masa yang lebih mendalam untuk menganalisanya dan membuat cara yang betul, mungkin adalah cara yang lebih baik dalam tu. Kalau orang nak kecam lah, saya tak kisahlah. Tapi buat dengan cara yang baik dan outcome yang kita nak, kita harap ia menyumbang kepada negara dengan baik, lebih elok lagi. Tu Sri, bila terima panggilan daripada PMX untuk menjadi Menteri Kewangan selepas 3 bulan dipujuk. Ada wakil tolong ada wakil yang merisik. Ada dengar juga. Tak Datuk Seri mendapat inspirasi daripada almarhum Tun Azizan, the great Tun Azizan, of course your father, who was a great civil servant KSU dan juga ketua Institusi Sulit untuk Tun Mahathir. He straddled both worlds sebagai seorang public servant, selepas itu menajui Petronas untuk tempoh yang agak lama. It's almost part 2. Saya melihat dari segi bapa saya kan, dia punya generation adalah generation yang berada semasa Malaysia mula merdeka, dan fokus generasi itu adalah pembangunan negara. Apa-apa diri sendiri tak penting, yang penting negara berganjak ke jalan yang betul. The whole focus was dedicated. It's like your father-in-law along the way pun was really focused about that. And saya rasa apa yang kita missing sekarang, kita tak ada generasi yang betul-betul, tak banyak yang betul-betul mahu melihat. We have gotten to a society yang banyak orang memikir diri sendiri rather than kepentingan society along the way. Saya tengok bapa saya dengan pengorbanan dia buat, dia tak kisah dia dapat apa, penggajian dia apa, dia hidup apa.
dia kisah ada impact tak, ada negara ni bergerak ke tak. Dan saya harap kalau saya dapat sikit pun cara dia buat, saya boleh buat, alhamdulillah lah. Saya rasa tu, that is how I would honor him. Dia punya legacy memang legacy yang besar. So for someone like me, diberi peluang untuk mencuba, saya kata alhamdulillah lah, biar saya cuba. Datuk Seri, jelas semangat untuk public service tu masih terpancar dalam diri Datuk Seri, dan kami berterima kasih lah dapat sedikit meluangkan masa dengan Datuk Seri berkongsi bukan hanya soal pencerahan dasar, tapi di hujung tadi sedikit penceritaan peribadi bagaimana, sebab dalam politik Malaysia ni penting untuk penonton dan rakyat memahami sedikit dimensi manusiawi individu yang buat dasar-dasar kita, supaya daripada mereka marah dan negatif, mereka mula memahami ada manusia di sebalik segala keputusan tu. Jadi thank you. All the best, sir. You got a huge task in front of you. Tetapi di mana kami juga boleh membantu untuk pencerahan yang balance, yang fair. We're always here for you. Thank you. Thank you. Terima kasih.